para artis K-pop ataupun dikenali sebagai K-pop Kelantan yang dahulunya dipenuhi sinar gemilang dalam industri perfilman, sekarang tidak lagi. Beliau K-pop Kelantan ataupun dikenali sebagai Sufian Muhammad merupakan seorang artis K-pop tanah air. Kini hidup seorang diri dan sebatang kara di pondok usangnya. Setiap hari beliau seringkali dalam keadaan sedih dan ditemani cengkerik dan katak di bawah rokahnya. Beliau tinggal di tepi pari air kadar di dalam pondok usangnya, di mana beliau kini menjadi seorang petani. Pihak-pihak penerbitan tidak lagi mengambil beliau dalam bidang perfilman dan industri kerana dikatakan salah satu punca kerana kekacakan beliau. Kini beliau tinggal sebatang kara di pondok usang dalam keadaan yang betul-betul kedaifan, hanya bertemakan timun Cina yang ditanamnya di tepi pari air kadar. Kehidupan harian beliau mendapat perhatian daripada pihak berwajib, yang kini beliau hanya meluangkan masa-masanya bersama tanaman timun Cinanya sahaja setiap kali senja berlabuh. Saya ni sebagai ketua kampung, Tok Wakil Kampung Tahik Bubuk ni, memang tugas saya, memang tanggungjawab saya lah untuk menolong orang susah ni. Walaupun pihak K-pop mendapat perhatian ketua kampung Tahik Bubuk, namun beliau tetap reda akan kehidupannya yang dalam kedaifan. Runting hariannya adalah mencabut rumput di dalam timun Cina. Setiap hari tak kala senja berlabuh, ketika itulah dia mencurah bakti. Saya ni memang tanggungjawab saya lah untuk menolong orang susah ni, memang tanggungjawab saya. Saya bagi belakang bakti saya ke semua ni kampung-kampung kita ni. Namun pihak berwajib kampung Tahik Bubuk tampil memberi bantuan kepada artis K-pop Kelantan yang dalam serba kekurangan dengan membawa membawa sekotak gandum cap bunga raya. Bukan cap bunga kenanga. Walaupun begitu, kehidupan kedaifan artis K-pop boleh hilang boleh menghilangkan sedikit beban. Kita ni sebagai tokek kila gandum, hamba bui batu we lah ke kelompok CPI. Kita pergi ke kelompok CPI. Pas pada semua orang kampung kita pergi belaka, mana perlu ke batu we tu lah. Kita pergi gandum apa, pergi macam-macam lah benda-benda. Begitu sebagai tokek gandum, kita pergi gandum je. Dengan pemberian daripada tokek gandum kilang kampung Tahik Bubuk, dapatlah meringankan sikit beban pihak K-pop. Malah menteri-menteri di negeri Kelantan juga tidak mempedulikan akan kehidupan daif pihak K-pop. Dan pihak K-pop bersyukur. Kawan Ahmad, ni bersetuju lah. Menolong orang kesusahan. Kawan bersetuju lah. Memberi bantuan ke orang susahan. Musim-musim COVID yang gini. Ketika pihak K-pop sedang mengetuk-ngetuk lantai rumahnya, dia mendapat serombongan daripada pihak prihatin yang membawa bantuan kepada beliau yang dalam kedaifan. Beliau amat bersyukur kerana masih diberi kesempatan dan masih ada lagi orang yang prihatin. Sepatutnya kampung-kampung lain pun kena ada untuk wakil sendiri ya lah. Menolong orang kampung wajib lah dia untuk wakil. Sepatutnya kena kita nolong ni musim COVID kan. Kena pakat tolong menolong lah. Untuk mulut kita pun tahu lah pasal tolong-tolong. Kampung Tahik Bubuk, itulah sinoni dengan pihak K-pop yang meletak di kampung Tahik Bubuk Pasir Mas. Beliau pihak K-pop asyik termenung sahaja menunggu bantuan daripada menteri di negeri kampung Tahik Bubuk. Tetapi tiada sumbangan, mujulah orang lain yang memberi sumbangan meringankan beban pihak K-pop.
Iyalah saya ni sebagai orang kampung susah sangat memerlukan bantuan daripada pihak berwajib. Terima kasih juga pada Tokek Kilai, Tokek Kilai Gandu, pada Tok Oke kita, kepada apa panggil Tok Ngulu Kapur kita, juga kepada orang-orang yang semua bertanggungjawab membantu hamba kan. Hamba pun kerja kedekat dengan tim Cina. Hidup dalam keadaan susah, memang susah sungguh hamba. Duduk pun dalam pondok gini ya. Jadi, hamba pun berterima kasih lah. Itulah keluhan daripada artis K-pop yang telah tersohor suatu masa dahulu dan kini dalam kedaifan. Hanya Timur Cina inilah kederaknya untuk menyara kehidupannya. Namun pihak berwajib datang melawat timunnya dengan berbaju kemeja dan berpakai topi, iaitu Tok Pengulu, bos kilang gandum, Tok Wokey dan juga budak-budak lah. Dia orang melawat ladang timu piang K-pop dan bersyukur kerana dapat memberi sumbangan kepada piang K-pop. Itulah kebaikan Tok Pengulu Kampung Taik Bubuk. Bukan Tok Pengulu, orang lain, pihak berwajib. Itulah kisah masyarakat. Ikut mengarah tu. Action. Kita sebagai Tok Wokey memang patutlah kita kena bagi batu kepada masyarakat ni. Contohnya semua contohnya macam Pak Cik Pia ni dia duduk dalam timung memang dia payuh jugalah hasil dalam timung ni apa sen hari-hari agak-agak sepatutnya kita tolonglah orang macam Pak Cik Pia ni kena bagi batu wet dia lah okeylah gitulah jadi action boleh agak betul batu wet dia ni dapat ke boleh sen ni lah kecik action. Molek juga kita pergi batu reka Pak Cik Pia ni. Tengok lah. Kau jawab tanah timung apa ni. Kau pasti tak tahu apa saling dia ni. Tapi juga kita video batu reka dia pun. Kau buat ni? Ya Allah. Jadi, Aisyah? Kita sama-sama membantu lah kau orang yang susah. Susah. Kepada badannya. Wajib membantu, bagilah batu reka pada orang susah. Jadi, Aisyah? Kepada badan-badan wajib lah menolong orang yang susah. Kepada berwajib. Kepada pihak berwajib? Pihak berwajib. Aisyah? Kepada pihak berwajib patutlah tolong lah orang susah ni. Walaupun batuan payah nak boleh, tetapi piang K-pop akan meneruskan tradisi turun-temurunnya untuk menjual timu Cina ataupun tembikai dengan harga 70 sen sekilo. Saya ni sebagai penduduk kampung yang miskin, saya beruntung sangatlah dapat gandum daripada kilang gandum tu. Boleh lah memang lama buat jepuk, buat lepeh, jepuk capu dengan buat tembikai, jepuk tembikai dia. Alhamdulillah lah. Hamba pun bersyukur sangat. Hamba penduduk rumah buruk lagi tu ya. Rumah pondok, rumah hamba tak payah. Ke belakang ni payah nak minta batu daripada pihak kerajaan ke pihak mana payah nak minta batu tapi alhamdulillah lah pihak badan-badan berkanu ataupun sukarela ni tolong beri batu ke hamba. Hamba terima kasih sangat dah. Jadi boleh juga lah hamba ni kata boleh batu jugalah dah dalam keadaan yang amat dai sekali hamba ni dalam kesusahan dan kemiskinan ni hamba lalu ni dengan rumah pun lagi ni. Terima kasih banyaklah kepada badan-badan berwajib menghantar batu kepada hamba dah. Terima kasihlah. Hamba betul-betul syukur-syukur terima kasihlah. Kali acak ni hamba nak marah dia batu payah. Nak boleh lah ni kan. Pihak bersamamu amat berbesar hati kerana dapat berjumpa-jumpa dengan orang panggil piang K-pop, artis K-pop dan beliau juga berterima kasih kepada pihak kami iaitu pihak bersamamu dan juga pihak yang berwajib membantu beliau. Sekian sahajalah episod kami untuk kali ini dalam rancangan bersamamu. Hulurkan beban, ringankan tangan.